Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Ah uh, kumpulan saya akan membentangkan untuk kos integrity dan anti corruption untuk tugasan yang kedua. Uh, dengan membawa tajuk untuk dibentangkan adalah kesan gejala rasuah kepada keselamatan sempadan dan pertahanan negara. Okey, uh, kita akan pergi kepada slide yang pertama iaitu pengenalan. Untuk pengenalan, gejala rasuah merupakan aktiviti negatif yang membawa maksud memberi ataupun menerima sesuatu berbentuk sama ada hadiah ataupun upah sama ada dalam bentuk wang ringgit hadiah perkhidmatan ataupun melakukan sesuatu perkara ataupun tidak melakukan sesuatu perkara dengan niat untuk menggunakan jalan ringkas atau mudah untuk memperoleh sesuatu yang diinginkan Okey, seterusnya kita beralih kepada konsep rasuah terhadap keselamatan sempadan dan pertahanan negara. Untuk poin yang nombor satu ia adalah membuka peluang yang luas kepada aktiviti jenayah seperti penyeludupan senjata, haram, dadah dan juga pemerdagangan manusia. Untuk poin yang kedua adalah mengancam kedaulatan dan seterusnya melemahkan kestabilan negara, khususnya negara kita Malaysia. Dan akhir sekali dalam aspek pertahanan negara, rasuah juga boleh menjejaskan perolehan aset pertahanan, latihan anggota dan moral pasukan keselamatan uh, lantas mengurangkan kesiapsiagaan dan keupayaan negara untuk mempertahankan diri daripada ancaman musuh luar. Okey, kita beralih kepada slide yang seterusnya iaitu objektif kajian. Uh, terdapat empat objektif kajian yang telah kami senaraikan untuk yang pertama adalah meningkatkan kesedaran dan pemahaman semua lapis masyarakat akan bahaya gejala rasuah terhadap keselamatan negara. Untuk poin yang kedua adalah menganalisis faktor yang menyumbang kepada gejala rasuah di sempadan dan sektor keselamatan negara. Untuk poin yang ketiga adalah mendapatkan pandangan masyarakat awam terhadap isu semasa rasuah. Dan terakhir adalah merumuskan cadangan yang strategik. Hello, nama saya Wainushin William Nomor Matrix B09-221-0042 Dan sekarang saya akan menerangkan tentang sorotan literature uh, Jadi untuk pertama sekali Rasuah dalam pertabiran sepadan dan kesan terhadap Malaysia Dan Six mengatakan bahawa kelemahan sistem pertabiran sepadan ini uh, Termasuklah pengawasan yang tidak mencukupi Kaji yang rendah dan kuasa budi bicara tinggi adalah antara sebab yang mendorong rasuah. Jadi ini akan menyukarkan keupayaan penguatkuasaan dan juga menimbulkan masalah keselamatan rakyat serta ekonomi. Seterusnya untuk risiko rasuah dalam sektor pertahanan antara kelemahan dalam sektor tersebut adalah dalam pengawasan, ketulusan dan juga sikap sambil lewa institusi adalah faktor sistemik yang membolehkan berlakunya rasuah menurut kepada Tagarev. Uh, jadi uh, rasuah dalam institusi pertahanan boleh menyebabkan kekurangan kecekapan operasi dia melemahkan perancangan strategik dan juga mewujudkan uh, ruang kepada keputusan perolehan yang lemah uh, dari uh, mengikut Lipinski. Dan akhir sekali, implikasi terhadap dasar keselamatan Malaysia antara uh, implikasi yang boleh dilakukan uh, adalah penambahbaikan ketulusan dalam semua prosedur uh, perolehan pertanan dan kontrak yang berkaitan dengan pengurusan sempadan dan juga uh, meningkatkan pembangunan profesional bagi pegawai yang bekerja dalam sektor sempadan dan pertahanan, ia boleh mengurangkan risiko untuk mereka melakukan rasuah. Bismillahirrahmanirrahim dan assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Muhammad Afifusairi bin Rosli dan nombor matrik saya B092210017 dan saya akan bentangkan kaedah penyelidikan kami. So dalam kajian penyelidikan dia ada tiga kajian literature, kajian kuantitatif dan kajian kualitatif. Tapi kami menggunakan kajian kuantitatif dalam assignment atau dalam tugasan ini. Uh, dalam uh, kajian ini seramai 82 orang telah memberikan respon ya, berdasarkan dari borang kaji soal selidik iaitu Google Form dan kebanyakan yang telah menjawab adalah berumur dari 41 tahun hingga ke 52 tahun tetapi ada juga yang berada pada 62 tahun dan ada dan terdapat beberapa pelajar atau remaja yang berumur 13 hingga 22 dan 23 hingga 32 tahun. So, hasil kajian soal selidik iaitu soalan pertama sejauh mana anda bersetuju dengan pernyataan berikut rasuah dalam kalangan pegawai penguat kuasa menyumbang kepada kelemahan kawalan sempadan negara dan majoritinya telah berjawab sangat bersetuju dan itu seramai 51 responden dan yang bersetuju ada 16 tidak pasti berada sebanyak ada 8 dan tidak bersetuju seramai 11 orang dan tidak bersetuju sangat tidak bersetuju adalah seramai 6 orang Hasil kajian untuk soalan kedua, apakah kesan utama rasuah terhadap keselamatan sempadan menurut anda? Yang pertama adalah kemasukan barangan terlarang seramai ah uh, sebanyak 15.2%. Yang kedua adalah peningkatan pemerdanganan manusia sebanyak 12%, penyusupan pengganas atau jenayah rentas sempadan 14.1% dan semua yang di atas telah majoriti telah menjawab seramai 58.7% untuk soalan nombor 2. Hasil kajian untuk soalan nombor 3, adakah anda pernah mendengar laporan media mengenai penglibatan pegawai keselamatan dalam rasuah? So yang berjawab ya seramai 57.6%, tidak seramai 20.7% dan tidak pasti telah menjawab sebanyak 21.7%. Bagi soalan keempat, menurut pengetahuan anda sejauh mana rasuah memberi kesan terhadap sistem perolehan dalam sektor pertahanan negara? Sangat bersetuju sebanyak 38%, besar seramai 22.8%, sederhana sebanyak 16.3%, kecil seramai 8.8%. 7% dan tidak tiada kesan adalah telah, orang telah menjawab seramai 14.1% untuk soalan nombor 4. Uh, berdasarkan hasil kajian untuk soalan 5, pada penangan anda, apakah antara punca kegagalan perlaksanaan dasar keselamatan negara? Majoriti telah menjawab semua di atas iaitu dengan sebanyak 41.3% dan dua dua kategori telah mencapai target atau peratus yang sama yaitu ketiga kecapan pengurusan dan rasuat dan salah guna kuasa yaitu dua-dua telah memperoleh 27.2 peratus dan yang dan yang terakhir penyelewengan dana yaitu seramai 4.3 peratus yang telah menjawab. Untuk soalan yang keenam, pernahkah anda meragui ketulusan tindakan undang-undang terhadap pegawai keselamatan yang terlibat dalam rasuah? Dari 60 eh dari 82 orang, majoriti telah menjawab iya iaitu sebanyak 58.7% dan yang menjawab tidak adalah seramai 25% dan tidak pasti telah dijawab seramai 16.3%. Untuk soalan yang ketujuh, sejauh mana anda percaya kepada integriti institusi keselamatan negara, tentera polis agensi penguat kuasa sempadan? Berdasarkan dari 82 orang, majoriti telah menjawab untuk percaya, iaitu sebanyak 28.3%. Yang kedua telah mendapat yang tertinggi ialah tidak pasti sebanyak 25% dan seterusnya sangat percaya dan kurang telah memperoleh 18.5% dan yang terakhir tidak percaya langsung telah dijawab oleh responden sebanyak 9.8% dan untuk soalan yang terakhir itu yang soalan yang ke-8, adakah anda bersetia melaporkan kes rasuah yang anda saksikan atau ketahui kepada pihak berkuasa? Berdasarkan dari 80 orang responden yang telah uh, menyertai kajian soal selidik ini, majoriti semua menjawab ya sebanyak 47.8% dan tidak pasti telah memperoleh 3.4.8% dan tidak telah memperoleh 17.4% dalam menjawab untuk responden ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, nama di adalah Ayri bin So saya akan meneruskan uh, pembentangan dengan cadangan dan penama baikkan. Berikut adalah cadangan penama baikan yang boleh dilakukan bagi menangani gejala rasuah dalam sektor keselamatan dan pertahanan negara. Yang pertama adalah memperkasa integriti keselamatan dan pengukuhan integriti serta accountability dengan menubuhkan unit as integriti dalam setiap agensi keselamatan dan pertahanan yang bertindak bebas daripada hierarki biasa yang tidak berkait dengan mana-mana organisasi. Seterusnya, melaksanakan audit berkala oleh pihak ketiga dan bebas terhadap pengurusan kewangan dan operasi keselamatan. Selain itu mem memperkenalkan dan menguat kod etika yang ketat serta mekanisme akauntabiliti yang tulus dalam peringkat agensi pertahanan dan keselamatan. Selain yang kedua adalah penguatkuasaan undang-undang yang tegas dan saksama. Dengan meminda uh, alpa sedia ada bagi memberatkan uh, hukuman yang dilakukan oleh pesalah dalam, se dalam sektor ini, uh, selain itu juga melaksanakan pendawaan terbuka uh, dan telus terhadap pegawai kanan ataupun anggota yang berpangkat tinggi yang didapati bersalah tanpa mengira pangkat kedudukan uh, tanpa mengira pangkat dan kedudukan kesalahan tetap kesalahan tanpa kompromi. Seterusnya adalah pendidikan dan latihan integriti berterusan dengan menyediakan modul latihan khas berkaitan kod etika kerja, tanggungjawab sosial dan kesan rasuah kepada keselamatan negara kepada anggota penguasa dan juga ketenteraan. Selain itu dengan menerapkan nilai-nilai uh, kurikulum nilai-nilai integriti dalam kurikulum latihan ketenteraan dan juga keselamatan dari peringkat awal. Yang keempat adalah perlindungan pemberi maklumat dan saluran aduan kes, uh, keselamatan. So dengan mengukuhkan uh, mekanisme aduan dalaman dan luaran bagi menjamin rahsia dan keselamatan si pemberi maklumat. Selain itu juga mempergiat dan mempromosi aplikasi mudah alih dan saluran uh, digital bagi melaporkan sebarang salah laku. Sebagai kesimpulan, kajian menunjukkan bahawa gejala Uh, rasuah ini merupakan uh, salah satu faktor yang menyumbang kepada kelemahan uh, kes, kepada sektor keselamatan negara yang seharusnya menjadi bentuk utama keselamatan. Uh, hal ini menyebabkan uh, aktiviti haram boleh berlaku uh, melalui rentas sempadan dan menjadi mudah tanpa pengawasan pihak berkuasa sekaligus uh, dia akan menunjukkan kelemahan uh, negara bagi menangani sebarang ancaman daripada luar isu ini bukan sahaja memberi kesan kepada keselamatan fizikal malah kepercayaan dan keselamatan uh, rakyat terhadap uh, institusi keselamatan negara justru pembantarasan uh, rasuah dalam sektor kritikal ini bukan sahaja satu pilihan tetapi satu keperluan bagi memelihara kesejahteraan dan juga kedaulatan negara dan juga keselamatan rakyat. Terima kasih.